Ambil gambar kat bawah tu. Oh, ramai kru kan, tak ada baju. Gila. Oh, memang ada kru kan. Ni video. Okay. Masuk.
Reveal. Inilah kamera rider dia. Syafiq Yazid. Perlu. Keadaan anda? Sana. Komen-komen. Kawas. I look at you. Pasti kan? Aku rasa macam lekar di dalam tu. Nampak, itu ada air, siapa air, siapa? Dibiki. Kari pak. Dibiki, dibiki muka.